Hai, Assalamualaikum. Kita start lagi sekali dengan kita punya discussion of contoh-contoh soalan. Dan hari ni kita ada pasal meiosis pula. Meiosis dan mitosis. Okay, so this one going to be a lot more mencabar. And it is more delicious. So, kita tengok dekat soalan ni. Dia ada satu graph. Wow. There big graph kan. Macam, The graph below show the changes in quantity of DNA. So, here is our keyword. Quantity, bilangan DNA berubah within a cell as it goes through a series of cell division. So a series of cell division, dia tak cakap cell division apa. So it could be mitosis, it could also be the meiosis, right? So let's check here. Dia cakap kat sini structure of DNA structure. I guess sebenarnya dia nak tulis ni quantity of DNA, so tak apalah. And then lagi satu adalah time. So we have A and B. What type of cell division is occurring during period A? Okay, so let's pause the video here. So you boleh fikirkan dulu. Teka, ada dua je cell division, meiosis dengan mitosis. So, what could be the answer? Salah satunya, kalau you betul, you akan dapat satu markah. Right? So, the answer is, macam mana kita nak tahu? Kita kena tengok dekat dalam graf ini. Okay, kita tengok kat dalam graf ni, masa awal dia biasa saja. Let's say dia adalah 2N. Okay, dia start mesti 2N kan. So waktu 2N, lepas tu dia akan meningkat. Okay, during meningkat ni, apa sebenarnya yang berlaku? So here, you can say that probably dia undergo S phase. Sebab ingat balik S phase adalah bermakna dia akan duplicate the DNA. Maka bilangan DNA kita akan meningkat 2 kali ganda. Okay. And then, bila dia static ni dalam keadaan 2, dia mesti tengah undergo yang macam G2, lepas tu adalah prophase, metaphase, anaphase, and telophase until something happen that make it go back to the 2N punya bilangan. Okay, dia punya chromosomal number dia balik kepada 26. So kalau waktu ni dia ada 46 kromosom, kat sini pun dia mesti dalam 46 kromosom juga. Okay. But do remember, although dia orang ni double, tapi the DNA, all the DNA yang duplicated tadi tu, okay, awalnya dia macam ni. 1, 2, let's say ada 2 saja saya lukis kat sini kan. So bila dia duplicated, dia jadi macam ni. So how many kromosom yang awak jumpa? Waktu awal ni ada 1, 2 kromosom je. Bila dia dah duplicated, dia ada 1, 2, 3, 4. 4 DNA. Tapi berapa kromosom? Kromosom kita boleh kira ikut dia punya centromere. Okay, nak selamat kita boleh ikut centromere. So ni ada 2 centromere, maksudnya dia ada 2 kromosom. Yang ni pun ada 2 kromosom, maksudnya dia masih lagi 2 kromosom. Okay, sekali lagi saya tulislah senang. Berapa kromosom? Berapa kromosom kita boleh kira dia ikut the centromere nak selamat. Okay, ini bukan the betul one. The betul one adalah kromosom sentiasa adalah protein dengan DNA. Tapi kalau kita nak kira berapa kromosom, kita kira je ikut centromere dia. Okay, tak payahlah awak pening-peningkan kepala. So ni ada 2. So ketika A, letak 1 lah. Okay, ketika 1 ni, kromosom dia adalah 2. Dan ketika 2 ini, gambar yang saya lukis ni, ketika 2 ini, kromosom dia pun masih 2 lagi. So kedua-duanya masih lagi dalam keadaan 2N. Diploid. Okay, dalam keadaan diploid. Tapi bilangan quantity of the DNA dah bertambah. Sebab yang ni 1 je kan kromatid dia. Tapi dekat dalam S phase, bila dia dah bergandakan, yang ni gandakan, yang ni gandakan, dia akan jadi sister chromatid per kromosom. So, you dapat 1, 2, 3, 4. Ganda 2 daripada the initial DNA. Okay, ganda 2 daripada the initial DNA here. Right? So, that's why the graph naik atas. Right? So, jawapan dia, what type of cell division is occurring during period A? Jawapan dia sepatutnya adalah mitosis. So if you got it right, well done. You can comment. Di komen, manalah tahu ada rezeki saya boleh bagi hadiah kan. So, nanti saya akan contact as well, right?
And then bila kita tengok kat sini pula soalan B, what type of cell division occurring during period B? So bila yang ni awak dah dapat mitosis, of course yang ni yang lagi satu kan. Tapi kalau you dapat ni salah meiosis, yang ni awak dah dapat mitosis. So habis salah semua. So now, kita nak selamat adalah kita identify daripada ataupun kita analyse daripada graf tu. So here, awalnya dia masih lagi dalam keadaan 2N. Tadi kan dia balik semula pada 2N kan? And then dia meningkat balik. So you can imagine this is because of the S phase. Right. Then sama juga berlaku kat sini. G2, lepas tu prophase, metaphase, anaphase dan telophase. And then something berlaku to the point dia patah balik kepada 2N. And then something berlaku here, after a period of time, something berlaku, dia akan jadi half of the content of the DNA. Half of the content saya tak cakap pasal dia punya ploidy number, saya just cakap pasal dia punya DNA content. Okay, so kita bayangkan lagi sekali yang tadi ni, yang dekat number 2 ni tadi, sebab I'm going to talk about the DNA content since yang ini pun adalah quantity of DNA kan. So it is much better if we speak in term of dia punya quantity of DNA compared to the number of the chromosomal number, which is haploid atau diploid. Yang haploid and diploid will come after this. Okay, afterward kita boleh discuss sekali lah sekejap lagi. But the more important thing first, yang untuk graf ni awak kena tahu pasal the DNA content. So kita tengok tadi yang ni, bila dia dah lalu yang ini dia akan jadi balik default dia, 2 ni balik kan. So daripada yang ini original dan dia jadi original balik yang ni. Lepas tu dia meningkat balik dekat atas ni, dia akan jadi macam ni. Content dia double. And now dia turun balik, jadi macam ni balik. Okay, but turun lagi satu. So dia jadi macam satu pula. Okay, so dia jadi satu pula. So what actually happen kat sini? So what actually happen, you boleh bayangkan, dia daripada satu jenis ada 2. Sebab ni kan 2N ni maksudnya kena darab 2 kan? Darab 2. So kalau ada 2 kromosom saja, 2 kromosom ni tadi, okay, 2N equals to 2, maksudnya you kena bagi 2 equals to ada satu kromosom je yang sejenis je lah, kromosom je yang kita tengah tengok kat sini. Okay, contohnya macam kromosom number 1 ke saja kan, kita tengok kat situ. And then this kromosom tinggal satu saja untuk diberikan pada the next generation. Ada satu saja kromosom ni dekat dalam daughter cell tersebut yang selepas habis daripada proses ini. So, what actually is the cell division here? So, jawapan dia adalah, jeng. Ready? Tak ready? Pause dulu. Try. Reverse balik apa yang saya cakap. Okay, rewind balik apa yang saya cakap. Try make sense out of it. And now I'm going to give you the answer. Jawapan dia adalah meiosis. Okay, kenapa meiosis? Sebab dia telah halfkan the number of, okay, ni tadi 2N kan sebab dia dalam keadaan 2 pair. Satu kromosom tapi ada 2 pair. Yang ni pula dia dah tinggal satu saja. Maka dia adalah haploid. So dia adalah meiosis. Ataupun you pun tahu meiosis tu dia akan halfkan the chromosomal number of the parent supaya nanti bila campur another parent baru dia jadi the original number. Okay. So that's the answer. And then ditanya kat sini, what event is occurring at the point marked X? So here we got X. X ni ditunjuk ke bawah sama dengan yang ini. Okay, tukarlah baru yang warna pink ni. Okay, so point yang color pink ni, apa agaknya yang berlaku? So, after PM80, jawapan dia adalah cytokinesis. Okay, so jawapan dia cytokinesis of cell after meiosis 1. Okay, kenapa meiosis 1? Sebab dekat soalan ni dia minta point X. Right, point X. Jadi kita dah tahu dia adalah meiosis. Awak kena tambah and make it more precise. Ini adalah cytokinesis after meiosis 1. Kenapa bukan meiosis sahaja? Kenapa meiosis 1? Sebab ini adalah meiosis 1. Yang kedua ni barulah cytokinesis after meiosis 2. So ini adalah P1, M1, A1, T1.
Prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, telophase 1. Kat sini pula adalah prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, telophase 2, lepas tu baru cytokinesis. Right. What do we call the cell produced at the point mark Y? So, bila dia dah habis, dia dah halfkan ni, so apakah nama Y? Jawapan dia adalah, ready? It's gamete. Next, dia cakap, apa yang berlaku dekat Z ni? What event is occurring at the point marked Z? So here Z, awak tengok tiba-tiba kan, dia nak double balik. So what happened? Tiba-tiba dia double daripada half ni, it becomes the original number. Okay, 2 balik ni. So what actually happened? Could it be another synthesis berlaku? Kalau sintesis berlaku mungkinlah kot kan, tapi it's not possible sebab untuk berlaku yang S phase tu dia mesti diploid cell. Okay, dia mesti diploid cell, sedangkan sekarang dia dalam keadaan haploid. So jawapan dia adalah, are you ready? Would you like to try first? Yeah. Yes, try first. Okay, pause the video. And if you're ready, so jawapan dia adalah fertilization. Okay, di mana 2 gamet bercantum untuk jadi balik 2 N daripada haploid jadi diploid. Alright, so this one is one of my favorite kind of question. If 6 chromosomes were observed in the cell at anaphase 2 of meiosis, how many chromosomes the cell would have contained at metaphase 1, J1 of interphase, Okay, so dekat sini, you probably gonna thought like, okay, kalau anaphase tu sepatutnya half, maka jawapan untuk metaphase ketika itu adalah metaphase 1 waktu awal-awal, you thought at that time dia masih lagi diploid. So you just darab 2. You cakap jawapan dia adalah 16. Jawapan dia adalah 12. Betul tak? Ke awak nak try dulu? Again, try dulu. I recommend you untuk pause the video and make sense of everything and try jawab. And then kita tengok jawapan betul tak, right? So, if you're ready, you can play back the video. Okay, so now saya nak discuss, right? Saya nak gunakan warna pink sebab saya happy dengan pink right now. So, what gonna happen is kalau dikata 6 kromosom observe at cell at anaphase 2 of a meiosis, I would recommend you untuk jawab soalan ni dengan melukis terus. At anaphase 2, you kena ingat sister chromatid being separated. So dia akan separate macam ni. Dan dia kata ada 6. So yang saya lukis ni baru 1. Jadi awak kena lukis 6. Dan dia mesti berpasangan kan? Setiap satu kat satu. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So now I have lukis 6. Now this one is at anaphase 2. So kita kena terbalikkan dia. Kalau anaphase 2 macam ni, maksudnya dekat metaphase 2 dia macam mana? So metaphase 2 dia adalah macam ni. So now you got 3 saja kromosom, betul tak? Sebab kromosom kita kena check ikut dia punya centromere. So would it be just 3 kromosom saja? Okay, so wait first. Kita kena lukis lagi sampailah anaphase 1 balik. Metaphase 1 sebab kita minta dalam metaphase 1 kan. Okay, so awak lukis ketika anaphase 1. Sepatutnya ada telophase lah, tapi telophase tu just the membrane tu kan. Tu tak payah lukis pun tak apa. But anaphase 1 ini bermakna yang ni tadi datang daripada anaphase tadi kan. Macam ni. Saya lukislah telophase. Sebab pula kalau tak lukis. Okay, telophase lebih kurang macam ni. Telophase 1. So dia akan jadi macam ni. 1. Okay, kenapa lukis macam ni? Sebab dia, kita bayangkan dia tertarik macam ni kan sebelum tu. Okay. Sebelum dia berada macam ni, dia adalah tertarik dalam keadaan ni. Okay, so maka anaphase ketika itu adalah anaphase 1 adalah macam ni. Sama je lebih kurang dengan bawah tu. Okay, cuma
Saya just lukis dia lebih rapat sikit lah. Macam tu je. And then, that being said, maksudnya waktu metaphase 1, dia adalah macam ni. 1, 2. So, how many chromosome is there? Yes, actually jawapan dia adalah 6 juga. Okay, so jawapan dia adalah 6. Let's check if I got it right. Yes, so jawapan dia adalah 6 chromosomes. At G1 of interface, okay, so G1 of interface, maksudnya awak just patah balik je lah sampai G1 tu kan. It won't go double or lesser sebab G1. So jawapan dia adalah tetap 6 chromosomes. Right, so this kind of question sekali lagi saya minta awak untuk lukis balik. Jangan gelojoh sangat sebab kadang-kadang kita tak sedar dia ada trik kat situ. Okay. So that being that, now kita nak buat the next question. Diagram 2 show cell P and cell Q undergo one of the stages for 2 type of cell division. So dia ada 2 type of cell division. You can imagine, of course, this one gonna be the mitosis satu lagi adalah meiosis. But this kind of question bahayanya adalah kalau you salah, katalah sel P ni awak dah salah, sel Q awak dah salah, selalunya dia akan macam ni kan, bawah ni kan nampak dia kata give reason for your answer. Maksudnya ini adalah dependent question. Maksudnya markah ini hanya awak boleh dapat kalau bahagian yang ini awak dapat betul kedua-duanya. Right? So be careful in that sense. So right now, we have named the type of cell division. Let's look at this cell. Right, so jawapan untuk yang cell P, if you're ready, okay, play it. If you're not ready, you nak try dulu, you boleh pause. I really recommend you guys to try dulu. Okay, so cell P, awak nampak dia dekat dalam keadaan, dia cakap stages diagram show undergo one of the stages for 2 cell division. Name the type. Okay, dia minta type saja, so you actually boleh jawab sama ada mitosis atau meiosis je lah. But here I nak buat lebih spesifik, dia adalah meiosis ke anaphase ke semua sekali tu Okay, so here kita tengok P, dia dalam keadaan homologous chromosome bersama-sama. Okay, dia dalam keadaan homologous chromosome intact. Dan you siap boleh nampak crossing over lagi. So ini adalah anaphase, anaphase pula. So ini adalah metaphase of meiosis 1. Okay, kenapa bukan prophase? Sebab prophase tak perlu pun dia align. Okay, kenapa bukan prophase? Prophase tak perlu align pun. Dia memang dalam synapsis, dia kena synapsis tapi dia tak perlu dalam keadaan align. So dia boleh je bersepar duduk macam ni. Satu lagi duduk kat sini contohnya. Tak ada masalah. Okay, just that thing. So kita tengok apa jawapan dia. Metaphase 1 of meiosis 1. Dan saya pun salah ni, kena letak metaphase 1 of meiosis 1. Right. And then cell Q pula, sebenarnya dia minta type of the cell division je, cukup awak cakap meiosis 1, right? And then kita tengok dekat cell Q pula, cell Q, okay, dia dekat metaphase juga, kita tahu metaphase, cuma adakah dia metaphase 1 atau metaphase 2 ataupun metaphase sahaja untuk the mitosis? So jawapannya, kalau dia adalah metaphase 1, dia mesti dalam keadaan homologous chromosome, line up. Okay. Kalau dia dalam keadaan metaphase 2 pula, dia tak boleh dua yang sama align. Okay. Kalau metaphase 2, dia mesti macam ni. Satu je yang sama. Satu je yang sama pula. Dia tak boleh ada pair dalam macam ni lah. Ini sama dengan ni. Ini sama dengan ni. Kalau buat macam ni pun tak boleh. Contoh macam ni. Ni panjang. Pendek, lepas tu kat sini pendek, lepas tu satu lagi panjang, pendek. Ini dengan ini sama. Okay. So dia dah jadi 2N sebenarnya keadaan dalam ni. Right. So jawapan dia sekarang, disebabkan dia adalah 2N, maksudnya satu jenis kromosom ada 2 set, dia 2N, maka ini adalah metaphase of mitosis.
Saya nak jawapan dia. Metaphase of mitosis. So, tahu kenapa dia tak boleh jadi the meiosis 2. Right? Kalau dia meiosis 2, dia sepatutnya tak ada pair langsung. So, yang ni tak boleh wujud, yang ni pun tak boleh wujud. Okay? Dia mesti seorang-seorang. Satu jenis kromosom ada satu je. Satu jenis kromosom ada satu saja. Barulah dia haploid. Sebab bila kita dah after meiosis 1, dia dah jadi haploid. Okay? Dia dah jadi haploid. So that's why lah dia apa benda. So that's why lah dia tak boleh cakap meiosis 2, right? Next one, kita tengok give your reason for your answer. So let's give your reason kenapa awak cakap ini metaphase 1 of meiosis 1. Okay, untuk jawab soalan ni awak kena cakap dari segi the chromosomal behavior. Because this is what obviously being observed lah. Obviously being observed. Okay, sebab the chromosome tu behave macam mana, itu yang kita bagikan dia kepada prophase, metaphase, anaphase dan lain-lain. So you kena cerita in term of chromosomal behavior. So sel P awak cakap tetrad atau bivalent atau homologous chromosome. Tetrad atau bivalent atau homologous chromosome line up at the equator of the plate. Okay, at the metaphase plate. Let's check the answer. Pair of homologous chromosome. Okay, dia cakap kat sini. In form of tetrad, ni salah satu pun tak masalah. Arrange ataupun align at the metaphase plate. How about cell Q pula? So again, you kena cerita dari segi the chromosomal behavior. So how do you say about this? So you boleh cakap the chromosome. Okay, the chromosome are aligned at the equator of the plate. Okay, chromosome. Bukan cakap sister chromatid sebab yang ni dia dalam, memang you nampak macam dia dalam keadaan sister chromatid kan, intact dekat the centromere. Tapi sekarang sister chromatid tu sendiri pun adalah kromosom. Betul tak? Sebab dia adalah DNA dan juga histoprotein. Kita lebih kepada cerita pasal sister chromatid tu apabila kita nak menggambarkan these chromatid seko-seko terpisah. Okay? And they are actually sister between each other. So kalau you cakap kromosom saja separate, even this one adalah kromosom. Okay? Boleh? I hope boleh lah. Saya pun bukannya boleh nampak pun korang cakap apa. Okay? If boleh, tulis kat dalam komen. Boleh cikgu, saya pasti. Saya jawab dekat bahagian yang sel Q tadi. Right? Thank you guys for the support. Okay, then dia cakap kat sini, B, state the number of chromosome in the daughter cell after cell division process shown in cell Q is complete. So, bila cell Q is complete, sebab kita tahu ini adalah mitosis, maka dia tetap adalah sama. So, kalau dia 2N, maka dia tetap 2N. So, jawapan kat sini 2N equals to 4. Okay, sebab dia minta ni. Lupa pula saya nak beritahu. Dia minta the number of chromosome ni adalah 2N. Okay. And due to dia dah bagi berapa banyak kromosom kat sini, it is much tepat untuk you bagi tahu bilangan dia as well. Alright. So, kita tahu ini adalah 2N. So, tulis je ini adalah 2N. Lepas tu kira je ada berapa kromosom. 1, 2, 3, 4. 4 kromosom. Okay. So, ada berapa banyak jenis kromosom yang ditunjuk kat sini ataupun ada berapa banyak pair kromosom yang ditunjuk kat sini. Awak boleh bagikan 2 lah sebab N is the pair. N is berapa set dia kan. So, bagikan 2. So, awak akan dapat 2 set. Set 1, set kedua. Okay. So 2N equals to 4. And then explain. So explanation macam biasalah. The mitosis. In mitosis, the number of chromosome and the daughter cell is the same as the parent. I hope you got that one. Now kita nak masuk kepada the next question. Figure 4 shows cell division in animal. Draw the diagram of stages as shown below. Okay, so dia minta awak untuk identify dia. Lepas tu dia minta awak untuk buat anaphase dalam mitosis, metaphase 1, anaphase 2. Okay, so you can pause it now. And then lepas tu kita you turn on balik, kita tengok jawapan dia apa. Right? So first thing first, you kena tahu kalau di animal cell dia adalah 2N, maksudnya dia mesti dalam berpasangan. So awak kena detect mana satu pasangan dia. So ini adalah satu pasangan dan ini satu pasangan.
Yang ini satu pasangan dan ini satu pasangan. Dalam jawapan awak, awak kena ikut pasangan-pasangan ni juga. Okay, you tak boleh lukis 4 kromosom punya pasangan yang sama. Let's say awak buat macam ni, lukisan awak tu nanti. Macam ni. Yang ni pun semua sama panjang. Seolah-olah ini sama dengan ni, sama dengan ni, sama dengan ni. Itu dah jadi 4N. Okay, untuk satu set ada 4. Okay, untuk satu set, ini seolah-olah set lah. Untuk satu jenis ada 4 benda. Okay, ada 4 bilangan. So, ini akan jadi automatic salah. Okay, kita tak akan terima jawapan macam ni. So, you need to be careful on that one. Right? So, now, anaphase in mitosis. So, bila anaphase dalam mitosis, awak kena lukis dulu dalam keadaan di metaphase. Okay, nak selamat, awak lukis dia dalam keadaan metaphase dulu. Tapi kalau awak dah dapat bayangkan, tak ada masalah lah. So, dalam anaphase of mitosis, dia akan jadi macam ni. Right? Apa yang buat salah adalah kalau you buat dia keras kejung. Okay? Macam ni yang dia bergerak. Keras gila dia punya kromosom. Tak boleh kena lukis macam ni. Okay, so that one is the answer for number 1. Okay, satu anaphase ni. And then kita pergi pula pada metaphase 1. So dalam metaphase 1, you need to know dia dekat dalam prophase, dia telah pun berpasangan dengan dia punya jenis yang sama. So yang ini akan berpasangan atau kata lain dia adalah synapsis. Okay, kata lain dia adalah synapsis, dia berpasangan. So dia akan jumpa dengan pasangan dia, so dia mesti sama dengan sama. Dan lagi satu pun mesti sama dengan sama, which is pendek sikit dengan pendek sikit. Okay, dan metaphase 1 bermaksud dia duduk dekat line at the equator. So inilah metaphase 1 awak. So one of the other thing yang wajib ada adalah awak kena tunjuk ada spindle fiber kat sini. Meaning that awak tunjukkan the spindle fiber is pushing them together, okay, pushing and pulling tu yang menyebabkan dia berada dekat the equator of the cell. Okay. So ni dia punya pole and then that the equator of the cell. That is one of the thing yang wajib ada. And then satu lagi, because you draw, you mesti label. So you kena label ni spindle fiber. Okay, yang ni number 2. Ni tadi number 1. Dan last kali number 3, anaphase 2. So during the anaphase 2, awak boleh bayangkan yang dia already cuma dah jadi haploid. So haploid bermaksud setiap jenis ni, setiap jenis kromosom cuma ada satu saja. So lukislah satu je. Yang panjang-panjang ada satu, yang pendek ada satu saja. So during the anaphase 2, kena lukis macam ni. Panjang-panjang, pendek-pendek, pendek-pendek. Right? And one of the thing yang you wajib lukis adalah the spindle fiber. So wajib untuk you labelkan. Right, so that's the answer. Atau you nak tengok gambar macam ni, you boleh tengok macam ni lah. But in the end of the day, you akan lukis macam ni. Don't forget to label. Kat sini tak label, tapi label just in case. Okay? Jangan bagi dia peluang untuk salahkan you. Next. Suggest why it is an advantage for chromatids to condense independently during prophase. Okay, kenapa ia sangat bagus untuk chromatid condense? This is no-brainer actually, satu markah je pun. So kalau dia condense, dia actually senang untuk being pulled and being organized. That's all. Okay, DNA can be easily pulled without getting tangled. Right? So next, suggest why it is important that the chromatid remain attached at the centromere until the anaphase. So soalan ni dia cakap, kenapa chromatids kan, dia kan dah mula-mula dia adalah macam ni je. Tapi bila dia undergo S phase, dia akan double. Okay, ni dalam keadaan dia condense lah. Sebenarnya dalam keadaan chromatin tak nampak pun. Tapi bila dia dah condense, you akan nampak lah dia, oh dia pegang macam ni dan si ada centromere pegang dia. Hayat pun pegang kan. So apa yang terjadi adalah it enables this chromatin being not separated until the very last the moment untuk di separate tu. Okay. So the answer is they attach together to the spindle fiber and then the pair will then be separated to the opposite pole. Right? So
That's being the thing. Now, soalan yang terakhir, contoh yang terakhir yang saya ada, dia cakap differentiate between mitosis and meiosis. So ini pun sekali lagi, kalau dah tak ada idea, dah tak tahu sangat nak buat apa kan, you ingat balik the how, where, question yourself about this. How, where, what, when, who. Siapa yang bertindak balas? Apa yang berlaku? Okay. So mitosis. Which cell yang ada kaitan? Who? So you boleh cakap mitosis adalah somatic cell. Okay, somatic cell. And then the meiosis gonad cell. Dah dapat satu markah. Okay. Lepas tu, what happened? Okay, what happened? What gonna happen? So, you boleh cakap nanti daughter cell dia akan jadi diploid. Diploid lah kan? The same with the parent. Yang ni pula dia akan jadi haploid. But how does it happen? So you boleh cakap dia akan undergo 2 division. Yang ni pula 1 division saja. Apa lagi boleh cakap? Boleh cerita lagi pasal yang masa anaphase kan? Waktu anaphase, kromosom separate. Okay. Yang ni pula anaphase 1, you cakap homologous chromosome separate. Homologous chromosome separate. Salah je dah. Desperate betul. And then during anaphase 2 barulah dia punya chromosome separate. Lepas tu you boleh cerita pasal dia punya centromere. Time ni anaphase, centromere separate, split. While yang ni pula, ni centromere tak split, yang ni centromere split. Right? So all of these things must come into the picture. So it's actually sebelum markah, I think it's quite easy. Ada dalam nota semua, so you boleh jawab lah. Occur in macam ni kan, dah dapat dah. It occur in the somatic cell, occur in the gonad cell, and then macam tadi kita cakap dia punya what happened tu kan. So it will, when complete, dia akan form 2 daughter cell. Ni 4 daughter cell. Lepas tu dia tak cakap pasal the quantity. Mungkin kat bahagian bawah ni dapat markah. Okay, yang ni pun dapat how tadi kita dapat 2 division. Ni 1 division saja. And then 2 daughter cell contain the same genetic. Dah dapat markah lain. So untunglah kat situ kan. So ni half of the daughters, half of the mana cakap composition, 4 daughter contain different genetic composition. Boleh cakap pasal half You can say about that as well lah. Half of the daripada diploid jadi haploid. Lepas tu what lagi sebenarnya boleh tambah. Okay, what ni you boleh cakap the effect dia. So effect dia adalah genetic variation kan, satu genetic stability yang untuk the mitosis tu. Untuk yang meiosis lebih kepada variation. Continue lah tengok oh, dekat bawah ni dia cakap pasal diploid dengan haploid. Okay, so diploid and haploid. Yang ni dia just nak cakap sama dia punya jenis dia, gene dekat dalam dia sama. Yang ni gene dekat each of the daughter cell berbeza. Lepas tu chromosome does not have homologous pair ketika dia punya proses, dia tak pairing. Yang ni pula ketika proses dia ada pairing. Dan ini homologous chromosome align sendiri saja, dia tak ada macam pairing-pairing. Yang ni pula dia homologous chromosome pair. Yang ini berlaku crossing over dengan no crossing over tu benda yang biasa juga kan, benda yang sangat penting berlaku. Then cytokinesis occur occur twice, and then daughter cell can divide again through mitosis, and then daughter cell can only divide through mitosis, not meiosis, right? So that's all guys. I think we better stop here and tak ada soalan lagi dah pun. Thank you so much for taking your time and belajar ini. If there's anything I can improve, you can also comment in the comment section below. Okay, thank you guys. Assalamualaikum.